Zero carbon untuk Toyota SCG, engine black top. So kita akan masukkan zero carbon melalui hose vacuum dekat sini ya. So kita cabut hose ni, kita gunakan hose tambahan untuk mudahkan kerja. Okey, pastikan enjin cukup panas kan. Masukkan secara perlahan-lahan. So sekarang kereta kita dah masukkan pun dah keluar karbon. So bermakna enjin sekarang mempunyai karbon yang agak tebal. So zero carbon ni berfungsi untuk mengembalikan semula pickup enjin dan mendapatkan semula penjimatan bahan bakar enjin, petrol ataupun diesel, dan boleh digunakan untuk semua jenis kenderaan, petrol dan diesel, dan termasuk motosikal. Selesai saja botol yang pertama, kita akan buat proses flushing dengan menekan injak minyak 3 hingga 4000 rpm untuk mengeluarkan karbon. Okay, untuk anda yang di luar sana yang tertanya-tanya adakah zero carbon ini selamat untuk enjin kereta anda pun tidak. Zero carbon kita mempunyai persijilan daripada SIRIM okay, daripada SIRIM Malaysia, di mana SIRIM ini dikeluarkan oleh Jabatan Mekanikal dan Automotif daripada SIRIM Malaysia. Bermakna zero carbon ini adalah selamat untuk enjin kereta ataupun motosikal anda. Okey. Okey, selesai saja kita buat proses zero carbon, kita akan buat testing bersama owner. Owner akan testing selepas menggunakan zero carbon untuk Toyota Corolla SCG beliau. Sekarang kita masuk highway. Okey, kita test. Boleh rasa dia metal. Sudah boleh rasa? Boleh. Baru sikit saja, tak ada tekan lah. Sudah ada rasa dia metal. Okey. Boleh rasa. Okey, ada kurang sikit. Knocking pun sudah kurang Satu kelas lah, bimbingan lah. Okey, sekali lagi kita buat testing. Okey lah. Knocking sudah kurang. Ada rasa kurang walaupun saya ni kelas 100. So, Makeri, overall comment. Overall comment. Okey lah, sekali boleh rasa knocking memang ada nampak sudah kurang. In term of pickup, Ada. okey. So, Show ini baru lah bawa kereta bang. out.